Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid sekalian. Apa khabar semua? Ustaz harap semua sihat-sihat belaka. Baiklah, tanpa melengahkan masa, jom kita belajar. Aktiviti Kelab Jawi dan Khot pada minggu ini adalah menjawikan perkataan. Dalam aktiviti ini, Ustaz akan berikan beberapa perkataan dalam rumi dan anda dikehendaki menjawikan perkataan tersebut. Contohnya adalah seperti berikut. Senangkan. Jadi, anda boleh mula fikir dan jawab soalan-soalan yang Ustaz akan tayangkan. Selepas ni anda perlu tulis jawapan anda dalam Google Form nanti. Sekian sahaja daripada Ustaz. Segala kekurangan dan kelemahan akan diperbaiki dari semasa ke semasa. Sebarang pertanyaan atau cadangan boleh diajukan di bahagian komen. Jangan lupa subscribe. Kita jumpa lagi di sesi akan datang. Sekian, Assalamualaikum.